A drum. Belas ada satu tahun yang begitu besar dalam kehidupan saya kerana 2018 saya mencapai satu lagi usia yang bertambah iaitu 51 tahun. Saya akan melancarkan produk pertama, produk kesihatan saya bernama Adra, iaitu semuanya daripada hasil ladang saya di PKPM Lancang Pahang. Saya mempunyai 175 ekar tanah. Bukan senang nak tanam pokok durian Belanda. Kita memerlukan sistem pengairan yang betul. Saya cari air di bawah tanah dan alhamdulillah pokok-pokok saya minum air mineral. Saya dapat air mineral pH 7 untuk pokok-pokok saya yang saya gali 380 kaki jauh ke dalam tanah selepas batu hampa. Okay, saya berada salah satu daripada pokok durian Belanda. Kalau kita tengok ini adalah pokok durian, buah durian Belanda yang muda. Sebenarnya bukan senang nak jaga buah ni sebab serangan-serangan pada serangga. Sebab tu kalau tengok, kita balut buah ni, kita balut dia supaya dia tak kena kepada serangga. Jadi kalau cuaca bagus, air bagus, buah ni boleh sampai kepada 3 kilo, 3 kilo setengah. Okay, tadi saya cerita pasal buah kan, dan sekarang ni saya cerita pasal daun pula yang saya jadikan teh. Daun yang kita petik, daun yang matang. Daun yang kita ambil ni sebenarnya kalau macam pokok teh, macam kita tengok table teh Lipton tu, kita diorang ambil yang hujung. Tapi pokok durian Belanda tak boleh. Kita kena ambil yang pangkal, maknanya yang matang, hijau, baru kita boleh ambil. Okay, depan saya ni ada beberapa biji buah durian Belanda yang dah matang. Dan ada satu dengan saya ni yang dah masak, kita nak tengok isi dalam dia. Kalau durian tu dia dah masak, dia punya duri tak sama tengok. Duri ni masih ada tapi ni dia dah tenggelam. Inilah yang kata buah yang punya antioksidan yang tinggi. Tengok. Daripada buah ni, kita akan buat pati dia untuk dicampurkan dengan Graviola Gold. Ya. Yeah. Pokok durian Belanda ni tak boleh tanam daripada dia batang dia apa semua, tapi kita hanya boleh tanam daripada biji dia saja. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap sangat. Adra dijadikan sebagai hadiah. Adra adalah buat peminat-peminat saya. Peminat-peminat saya adalah orang yang teristimewa.